Dokter tahu, dokter tak jadi apa-apa. Baju berat tu. Baju berat tu. Sama cerita. Entah, malam tadi ramai, malam semalam ramai. Johor. Hari ini kan dah orang dah kerja, besok yang dia dah dah anu kan. Dah apa dia dah sekolah. Jadi kalau hujung minggu ramai lah biasa. Jadi kalau hari-hari kerja biasa ni kurang. Adalah 2-3 orang, 2 orang gitu. Jadi kalau hujung minggu biasa memang ramai. Macam hari tu yang lepas tu datang kan ramai kan? Yang datang. Minggu kan? Entah, minggu lepas hari apa tak tahu. Macam malam Sabtu ke? Cuma malam Sabtu ke tak? Ramai masa tu. Kak cakap, kita orang tak pernah nak tanya cuti yang Kak cakap. Biasa orang tanya cuti. Hujung minggu mah ramai. Itu batuk ya. Satu tak macam tu ya? Macam tu rasanya. Ni tak berhenti. Perut kosong. Cuaca pun panas. Ramai orang minum air, agaknya beli air kat luar. Masuk kat luar bukannya air mineral lagi, tak masak. Dengan air batunya, air anu. Kan aku tak minum air kat luar langsung. Kalau demam, badannya bisa sembuh dia sendiri-sendiri. Itu batuknya lah tu. Tapi kalau budak cepat tak? Pas diurut itu batuknya terus hilang. Itu hilang kan? Dia tu batuk kan? Sihat dia tu biasa je. Macam sekali-sekali tu bunyi lah kan. Tapi taklah macam kita risau tu. Hari tu pun gitu, budak sekolah 2 orang urut. Buat surat dah tak bunyi apa-apa dia. Biasa tak sakit Bapaknya kata baliklah anu WhatsApp kan. Alhamdulillah lah anak tu tak batuk kata dia. Dia tak risau je batuk je, lagi malam batuknya kan kerap. Tadi perut dah ramai dah kat rumah, dekat belakang. Kalau kecemasan kan dekat belakang kan. Dah penuh dapat belum apa. Oh ya, ke budak-budak. Budak sekolah. Oh, yang 2 bas